Alamak, aku kena pula. Kalau Din lah. Kalau Din lah kan. Memang dia akan buat macam tu, dia buat muka. Takkan chef aja kena. Yang lain jangan tu. Tahniah, tepukan untuk pemain kita semua. Pemain. Ya, walau apa pun terjadi, spontan tetap diteruskan. Dan Din, kau memang legend lah, sentiasa di hati kami, ya. Ya, tapi kepada penonton yang dikasihi, anda adalah semangat untuk kami teruskan spontan. Terus menonton spontan, ya. Jadi sebelum tu, kita mengakhiri episod kali ini. Kita saksikan sedikit klip kenangan arwah Din Bramboy bersama spontan. Okay, pemain-pemain kita pada hari ini, Din Yang Berambut! Din Berambut! Din Berambut! Hey, okay. Aku kepala aku pening, kau ketuk kepala aku! Like a comet blazing across the evening sky, inilah beta penting untuk semua manusia. Seorang lagi penganut agama ayah pen telah lari dari rumah kerana mempercayai ada beberapa ekor ayam mati kerana terpijak bapanya. Like the loss of sunlight on a cloudy afternoon, gone too soon. Aumi tofu. Psycho! 你好好舒服来了，你可好来的，这身太阳，哎呀，红包过过过过来，这身太阳，很美。哎，杨红红来来来，白呀，红山来，是，来，我来拍，喂，是，啊，喂，please 啊 ，please。 Ini telinga syaitan. Kalau anda tidak percaya, apa kegunaannya? Senang saja. Kalau kita suka sama perempuan itu, dia ludah kita. Ambil air ludah dia, taruh dekat ini telinga syaitan. Dia lagi. Kalau rasa-rasanya dia menyusahkan hidup kita, terutamanya isteri ya, isteri ya, isteri yang pertama, isteri yang kedua, kita sakit hati, nak tumbuk jauh, dekat takut.